你的囡仔来何人做惊？定都是歹命的。车头较侪咧，你就通较侪，知无？爸，有一日我上班代表嘛是拍球啊。囡仔在拍哈密球，做梦，起下。你应该要有自己的球拍，你可以的。爸爸，拍球拍球拍球，你叫我拍，我是袂好拍球的。sebenarnya apa tujuan awak datang sini? Saya nak jadi world number one. Saya akan buat impian awak jadi kenyataan. Jadi dari kecil lagi, Miss pun sudah menggalas impian seluruh keluarga sedikit. Kau kena hati-hati dengan Kunsen. Dia selalu beli orang baru tahu. Awak tahu kenapa awak kalah? Saya tak cukup stamina. Saya perlukan seorang pemain yang boleh pergi jauh.这里的人缺乏的不是机会，而是一份坚持。中伟，当你怀疑自己的时候，不妨想想那些相信你可以的人。